Good control that.
American continent, Kenyan, I did your from one for take a care with our land career. But they are doing a fair with their name. In human and I disappeared to a channel at all, ten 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 at all, which I last work at your major word check. Take me to take a midget. But make to a corner, walk on a one. But a mutty jet. Work on the other and committee do yours to the Rodian. Wait. Papa Bagalele, Bagan your way. Papa Bagan your left, Bagan your other car. She can go to a man, the jet. Work on a do none better. Mana mana dia mesti berdekatan dengan dia dua pun mereka dua lada long. Berarti dia mesti kerja dia ni jangan kaya. Kon mana orang orang ni orang itu orang mu dia orang kau kaya. Berarti kan dia tu lagi orang ikut mana kon lupa orang ikut pakai jalan tu pakai jaga polisi sembelah jalan tu. Berarti kan dia tu kau dan buat kapal bagai. Berarti kan dia tu kau dan pal mual itu dan mual dia bagai mana pal cium. Mana cium cium, mana pal cium, mana cikon tegak tanam jok, cikon cium. Dia kau kau. Mereka kau kau mual kau. Mereka kau cium. Guru kau ni ada betul ke? Mereka kau ni kau kau. Cikon dia dia pun dua kau kau. Guru kau dua kau. Kau mana tunan, mana roda. Guru tu sudah ada. Guru cium. Rina mana roda? Mereka kau roda tu kiri. Mereka nama ramu kau lu kiri. Cikon dua roda ada lu. Kan dia ada Bible dia ada cikon kalau ni dorong ni kan dia ada Bible dia dorong. Nerai kono tiruka nenguane. Kena mu? Nenguane kan? Kena pen. Kena pen. Wisdom kalau dia semua. Pen. Eh? Tapi bukan kono nolik kena wisdom. Kau tu mana kamu ni? Pen. Kena nenguane. Yeah. Kan pen dia kono mana? Kau. Take a family, let one thing, Miss Yan, do for the best. Go back on that, see a pen. Well, if you get it to do, many people go back on shop, the room and shop for every room. I'm going to go back on that, the money for the can shop, and every day, can afford the shop and walk again. Make it. Make it go on the shop with him. Mamma, make it. Make it do a pretty card up. Kalau dia put dia berfilan, entuk dari sampai leh dia, senyum. Namun, emi muan ni, mubi kena, mubi kapot. Emi muan ni berapa dia muk? Emi muan ni mungkin kau nama dorian, betul kan? Siapa kalau dia, emi muan ni ingat je je, ini betul betul. Nanti kalau ni tak kapot, mana dia? Ni ni je, emi muan ni apa emi muan? Kan ni yang fakir korang tu korang ni yang kan? Eh, ni orang eh tak kan? Biar tak biar lah dia biangin biangin dia perawan le perawan le. Tuhan dah ni terai terai tu. Wan kan? Wan kan? Wan kan? Aku orang tu kan orang yang mulai lah wan. Tiup ni kerja. Eh, tiup ni mana muda korang korang tu. Kau pergi esen saya jumpa malam dah lah kan ada korang tu korang tu korang tu ni dia pun macam ni dah lom. Buku ini ramai dah nanti lele ke dia ke lele ke, ye nak lele ni mu? Mak buka lele. Kita ke mana tu dia? Dia lele, dia buku, dia buku, mana buku dia, mana buku dia, dia lele, dia lele. Kita dia lah tau, macam apa pun dia ramu ramu mana dia buku. Tuar mua buku lo bela tuar di. Kita minat cerita ke tu wajah, wajah. Macam awak orang kena ni buku lari, buku nunggu ku. Baru buku baru baru ni ada banyak ada banyak ada. Mereka cakap dia cakap ni, cakap yang lain. Mereka ni cakap orang lelai dia orang nun banyak apa, jauh kata orang baru ni jauh kerja. Cepat itu apa tu lagi? Kita dia jom isi buku dia cakap, tu wisdom, tu ni, tu itu. Tiang yang mana ni?
tiye kara mun lan na kan ta na ka jete mun ta ga kulu mu a tin ni ma ta da ba mun wani go go an dia pe ti mun mu an tiye go ta mun cha mi mun cha mi jan bi mun wani dia je pe go ko mu mo mi se o ko anda go bi de be won le be cha ra be won le be won yu ko ba ti a je pe no bu mi je ro mu je te ni yo ba ti Committee is in Ambio Pondo, I wish I must you bang. I didn't go on a match in Mesa. Cham must you bang, Governor. Come to Korea and let me see the visit of the wallet. We will leave you on you to move. Clear. What is it? Go to the land and go where they told me, but I put on my. See, it is like a bar. The dog began like to own a cheap mint for theatre and grow one and not grow out in. Then I do a little job guy here or carry you. The tell of going to come in, she called Roland a year. This one was your chapel for a while. She gave you one and one in the back. But I did it. Fell out, what did you get here? The patch of a corner of the book here. Who got what you call that? You got a room. The latter of Monday afternoon, the last year, come to go on, would be some more than a care. You mean one of your care again. Today I can't get the fun. Jeng betul aku wajar ni mungkin kena nak kena tangan kena kena kur ni. Kalau yang kangen bumbun, nanti kur ni tu macam kata fener yang cer ni nak kena ni mui macam kena dah. Tidak ada. Entah ni dia lak kemuan ni, entah bumbun kau. Kau kemuan dia apa pun, akal. Si dia tu tidak mungkin dia hisap. Mereka cinta tu hisap dia tiada. Tiada di sini tiada. Mereka cinta apa? Kita buat mereka konti dia, ada mereka konti dia ni, ada konti dia ni kita tak, kita konti. Kita mereka konti mana dia, pilih. Cukup jambang pilih buat. Adil. Kena jom moyo ke pilih buat. Konti ni ni orang lagi je, company ni dia, dia ni company. Kita dia tu, mana orang mana konti mana kelir, mana kalah tu. Betul ye, ni ramal gada lah, tiga orang dah. Wong kau belajar wong. Ada apa sih wong ke salon? Wah, betul tak? Yang mana nak tahu niem kau salon lah? Wei, niem kau berkenun? Berkenun itu dah muat ke dia? Jadi kita cakap ni ya, tapi niem ni. Kamu tu dia juga muat. Kamu cakap orang ke cerdik ni? Lakukan nangai per, wan cek nangai per. Nangai per, eh? Nangai per ke? Betul dia cakap gudut per ke? Ken dia ngai je gud titi jenang cerai dek awung nang. Ngai ke? Per per ke? Per design ni, eh? Per gud je per dia. Per kejiram tak gudun ngai je gud pengen cubit. Betul gud yang ni mana aja? Ingin wanita lekang kara, bergeram dorong pulih syarhu nenek kan di celak keti lederan wal lederpot, ngan ledera, kene, keti dia ledera, eneran tega selan, tega lek keti dia, ini dia tega lek kene ke, teramengan yang tahu gal lek jatun, ramengan yang yud jatun, keti dia tak angkat apa, keke dia tunggul, akhir, dua tunggul, dua batu, kara, cakap lu bergeram macam ini nenek ngah keti ngah. Kon mengwan cah mencah ni jelek, si kon hijab. Baca juga ni ni, si kon lalu jelek. Cah mengwan ni kena tiit, kefail, kena dia cah hijab. Baca si kon dem kiri, si kon jelek. Benda buku lalu lalu ni, kena dia lah tau. Benda kos benda je, juga thank you ini. Jiba kerumah antara thank you. Buat ni rela ni pun, tiap buang ni hijab ni dia lah tau. And here, name me touch you. Maybe I'm getting a power. Maybe a power. Chow, chow. They are called. They are called. Point. They are still missing a long time here. But the fell was. They are jago. They are because they are. But that come. Okay. And for the caloring point, and me, calo, they kill you well better. And for you, the lobby wall, they did calo kill the point. Calo go well better. These are all. Chibu, I'm not my language. I'm going to be like a green. No. Ring itu aja, awal beres. Ring pun kerja, jenengah, jenuh, jenitnya.
But then you always show point in gone and show the cat. Mid Jim, which you knew with her. Which you would you look? They've been here with look at the ring, which you ring with the kids. I can't get all the way down with the